Okey, hari ni saya ada pelanggan daripada Brunei yang nak berbuka puasa di sini bang. Apa khabar orang Brunei? Alhamdulillah. Okey bang, kalau dekat Johor pukul 7.20 buka puasa. Kalau di Brunei pukul berapa? Brunei masanya kurang lebih 6.32. Ha? 6.32 petang. 6.30 dah buka. Tapi abang ni sanggup daripada Brunei datang kat sini dan ikut waktu berbuka puasa dekat Johor. Okey, selamat berbuka semua ya bang. Puasa dulu. Okey bang. Sudah buka puasa ya bang? Okey. Abang mari. Namanya siapa? Peninggalan Jaludin. Ya, abang Jalaluddin. Jaludin. Baik. Bang, saya nak ucap terima kasih daripada pengunjung daripada Brunei ya. Abang boleh tak nanti kita nak buat abang rasa kita punya macam mana makan kita punya king crab? Okeylah, betul. Tapi so far mana-mana yang orang datang sini bilang sedap, nyaman kali ya. Nyaman hantap. Nyaman berhabis. Mantap kali ya. Okey baik. So daripada warga Brunei nak mengucapkan bang, tolong ucap selamat berbuka puasa kepada Selamat buka puasa kepada orang Rasulullah Brunei. SAW. Siapa pengantas dia makan king crab, ya. Udang galah, sotong, ayam dan lain. Baik. Datang kemari. Terima kasih. Abang Lobster. Hendak Garanti nyaman kali ya. Nyaman hantap. Nyaman kali ya. Hendak rugi. Hendak menyesal kemai. Baik, terima kasih ya. Terima kasih orang Brunei. Dan kita ada abang ni juga buka puasa tengok makan king crab. Bang, apa khabar bang? Abang dari mana? Shah Alam. Daripada Shah Alam. Tengok orang Shah Alam sekali makan lobster dengan king crab. Okey bang, selamat berbuka bang Selamat berbuka Okey. So yang mana nak berbuka puasa dekat sini jangan lupa buat tempahan. Orang Brunei ada. Okey. Lepas tu selama sebulan dekat sini saya ada bagi kuih percuma. Kuih saya dah licin. Selama sebulan saya ada bagi kuih percuma, bubur kacang percuma. Okey, so kita ada ramai lagi ya. Okey guys, tolong check dah follow saya ke belum. Kalau belum follow, tolong follow saya, tolong share dan last sekali saya nak ucapkan selamat berbuka puasa semua dan tolong komen salah ataupun tidak. Seumur hidup sekali berbuka puasa makan Alaska king crab. Seumur hidup sekali. Kalau salah komen salah. Kalau tak salah komen tak salah. Jumpa lagi abang Lobster.